Hai guys, so hari ni XL Film Production memperkenalkan satu wajah baru kita pada hari ni yang berasal daripada Singapura. So mesti korang tak sabar betul tak nak tengok siapa wajah baru tersebut. And yang paling penting, handsome lelaki tau. So bersama kita hari ini, kita perkenalkan talent baru XL Production. So siapa nama? Nama saya Muhammad Akasha. Muhammad? Muhammad Akasha. Akasha, okay. Nama famous dekat Singapura panggil apa? Akasha. Akasha lah. So nampak Akasha guys. So berumur berapa tahun? 15 tahun. 15 tahun still bersekolah lagi lah. Masih. Okay. So 15 tahun still study. Okay. And kenapa nak pilih XL Production sebagai orang kata pilihan platform untuk kembangkan bakat? Sebab sebagaimana yang Mirul tahu, Akasha boleh menyanyi betul. Boleh berlakon guys. Bukan boleh menyanyi je, berlakon sekali. Tengok muka. Muka mahal ni boleh jadi model sekali. Betul tak? Okay, so apa harapan dan kenapa XL Production ni jadi pilihan kepada Akasha? Sebab Kak Putri. Sebab Kak Putri. So, okay, disebabkan Mirul tahu Akasha boleh menyanyi betul. So, Mirul nak dengar lah sikit kata intro Akasha menyanyi. Boleh? Lagu apa eh? Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku untuknya. Dah lebih-lebih tak boleh bayarlah tiket mahal lah orang ni. Okey. So nampak tak suara pun sedap. Kena tengok dia berlakon. Nak tengok berlakon tak? Kalau tengok dia berlakon, saksikan nanti orang kata cerita ataupun filem yang mungkin akan dikeluarkan daripada XL Production. Dan mungkin ini akan menjadi pelakon utama untuk cerita tu. Mirul nak tanya lagi. Kalau dalam banyak-banyak watak, watak apa yang menjadi pilihan Akasha? Antagonis lah. Antagonis. Kenapa antagonis menjadi pilihan? So right now, kita nak tengok adakah dia ni hebat dalam buat ekspresi. So kita akan tengok first, kita nak suruh dia buat muka happy. Macam mana muka happy dia? Scenario apa ni? Scene marah. Tak kisahlah marah. Apa-apa. Open. Janji tunjuk tutup marah tu macam. Tak, kau ingat kau handsome sangat ke? Engkau, aku dah lama perhatikan kau, kau tahu tak? Kau tak nak berlakon, biar aku yang berlakon. Nampak muka dia tu macam dia. Apa-apa lagi yang nak cakap, yang harapan ataupun orang kata doa-doa ke nak cakap dekat diorang, so boleh. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe XL Production. Dia promote XL, dia tak nak promote diri dia, so tak payahlah follow dia. Okay, so itu sahaja. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Saya Mirul, merupakan talent daripada XL Production juga untuk lakonan, tarian dan juga nyanyian. So kita jumpa pada musim akan datang. Bye. Assalamualaikum.